Pada petang ini, Gagasan Sejahtera Johor akan melancarkan manifestonya. Sejak daripada 2013 sehingga 2018 sehingga Parlimen dan Dewan-Dewan Undangan Negeri dibubarkan, kita dimomokkan di dalam medan politik bahawa PAS akan beruji dengan penasihat kita ini di Johor. Beliau tidak dapat hadir, tapi inilah calon yang pertama ingin kita kemukakan kepada semua, khususnya kepada pihak wartawan, bagi mewakili PAS insyaAllah dalam Gagasan Sejahtera dalam hari akan datang. Seterusnya yang kedua, itu guna yang berhormat juga. Yang berbahagia Ustaz Abdullah bin Husin, yang berada di hadapan tuan-tuan, yang merupakan ahli politik Malaysia berbangsa Melayu daripada PAS. Dr. Muhammad Mazri bin Yahya, Timbalan Suruhjaya PAS Negeri Johor, yang juga merupakan yang dipetua PAS kawasan Johor Bahru. Calang-calang orang, bukan calang-calang jawatan, bukan calang-calang posisi. Mantan pengarah Jabatan Felda Lajnah Tanah, pengurus perumahan dan orang asal PAS. Seorang tokoh yang sedang kita ketengahkan dalam masyarakat. Profesor Madya Dr. Haji Muhammad Bahrum bin Muhammad. Silakan, Doktor. Mantan pensyarah, seorang profesor di Universiti Malaysia Sabah. Graduan. Parti berjasa, tetamu-tetamu kehormat, pimpinan-pimpinan kawasan, media-media dan hadirin dan hadirat yang dihormati dan dikasihi.